Sitruuna Spagetti. Hai, hari ni kita nak masak Sitruuna Spagetti atau lemon spaghetti. Jadi, panaskan mentega bersama bawang putih yang telah dihiris. Masukkan krim masakan, jus jeruk lemon, kulit jeruk lemon, kacau sebati, kemudian ketepikan periuk. Rebuskan air untuk pasta. Ikut arahan paket spaghetti tersebut. Sedikit garam. Spaghetti siap direbus. Ambil sos putih lemon yang dimasak tadi. Masukkan spaghetti yang telah direbus. Maaf ya sebab berasap. Ambil 100 ml air rebusan pasta tadi. Masukkan air dalam sos putih lemon. Ini adalah momen yang saya tunggu. Masukkan parutan keju. Anda boleh menggunakan keju parmesan atau mana-mana keju kesukaan anda.
Kalau anda rasa kuahnya tidak pekat, boleh tambahkan lagi parutan keju. Secubit garam, Sitruuna bermaksud jeruk lemon dalam bahasa Finlandia atau Finland. Pasta ini sedap dimakan bersama dengan ikan bakar atau dimakan begitu sahaja. Selamat menjamu selera.